Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Cikgu ucapkan kepada semua murid-murid cikgu, cikgu harap orang semua berada dalam keadaan baik dan sehat sejahtera dan masih bersemangat untuk meneruskan sesi pembelajaran kita yang seterusnya. Okay, murid-murid, sudah bersedia? So, pada hari ini apa topik kita? Kita ialah fenomena cuaca dan iklim geografi tingkatan 5 bab 3 okey jadi dalam topik ini apa yang kamu akan belajar ialah kamu dapat menerangkan konsep cuaca dan iklim menjelaskan unsur cuaca dan iklim menjelaskan melalui contoh fenomena cuaca dan iklim di dunia dan akhir sekali menghuraikan persediaan menghadapi fenomena cuaca dan iklim tetapi untuk video kita yang pertama ini, cikgu akan menerangkan kepada kamu apakah dia konsep cuaca dan iklim. Ya, benda dua benda yang kamu biasa dengar cuaca, iklim tapi belum tentu kamu faham. Apa dia cuaca, apa nanti iklim? So ini kita akan lihat. Menjelaskan unsur cuaca dan iklim. Okey, dua perkara ni eh. Ya? Induksi ba cuaca dan iklim menghasilkan pelbagai fenomena yang mendatangkan kesan terhadap kehidupan manusia. Dengan mengetahui unsur cuaca dan iklim serta fenomena yang terhasil, kita dapat membuat persediaan untuk menghadapinya serta mengurangkan kesan buruk yang mungkin berlaku. Okey, so kita lihat di sini okay, konsep cuaca dan iklim ini yang kita akan belajar yang akan cikgu terangkan apakah beza cuaca apa beza iklim biasa dengar eh? tapi kadang kita pun tak tahu apa dia cuaca apa dia iklim apa bezanya ha, so kita akan lihat unsur cuaca dan iklim iaitu apa yang terdapat ya, yang menjadi uh, ukuran ya, dalam cuaca dan iklim ok kita akan lihat dua perkara ini dahulu ya So, yang fenomena cuaca ni nanti eh, cikgu akan terangkan kepada kamu kemudian. Okey. Konsep cuaca dan iklim. Cuaca dan iklim merujuk kepada suhu, hujan, angin serta kelembapan udara di sesuatu tempat. Okey murid-murid, suhu, hujan, angin dan kelembapan udara inilah yang kita namakan sebagai unsur yang terdapat dalam cuaca dan iklim. Okey walau bagaimanapun terdapat perbezaan antara kedua-duanya dari segi tempoh masa dan juga keluasan okey so unsur cuaca dan iklim ini sama iaitu suhu hujan, angin dan kelembapan udara tetapi ada perbezaan. Apa bezanya? Yang berbeza ialah tempoh masa dan keluasannya. Apa dia tempoh masa? Apa dia keluasan? So, yang kita akan lihat ya, yang perlu kamu fahamkan. Okay, so tengok ya. Apa dia cuaca? Cuaca ialah keadaan atmosfera berdasarkan unsur-unsur suhu, hujan, angin, tekanan udara, kelembapan udara dan cahaya matahari di sesuatu tempat dalam tempoh masa yang singkat. Nampak tak? Apabila cuaca unsur ini yang berlaku di sesuatu kawasan dalam masa yang singkat. Nah, itu dia cuaca. Okey. Cuaca dapat diramal dan melibatkan kawasan berskala kecil seperti daerah atau wilayah. Cuaca ini dapat diramal bukan ramal telik nasib. Tak. Ya, kita tengok dengan satelit daripada satelit kita boleh dapat gambaran awan yang banyak menunjukkan akan berlakunya hujan, awan yang bergerak laju kita boleh nampak arah tiupan angin, ya kita boleh tahu ribut akan berlaku dan sebagainya. Ini adalah maksudkan cuaca yang dapat diramal dan Cuaca ini berlaku dalam satu kawasan yang kecil dalam tempoh masa yang singkat. Contohnya, kawasan Sungai Besar pada petang ini sedang mengalami cuaca hujan lebat. Manakala Sabak Bernam yang terletak di sebelah saja Sungai Besar, okay, Sabak Bernam cuacanya masih lagi panas. Ya, pada waktu petang. Manakala di sebelah malam, Sabak Bernam mengalami ribut petir dan Sungai Besar. Cuaca je tenang di waktu malam. Nampak tak? Melengkumi kawasan yang kecil dalam tempoh masa yang singkat. So, cuaca ni dia boleh berubah dengan cepat. Okay? Itu cuaca, ya. Eh? Dan apa pula? Iklim. Iklim ialah purata keadaan cuaca, ya. Eh? Purata keadaan cuaca. Yang melibatkan suhu, hujan, angin, tekanan udara, kelembapan udara dan cahaya matahari di sesuatu kawasan dalam tempoh yang panjang iaitu 30 hingga 35 tahun. Ya, ini bermakna purata cuaca, cuaca ni perubahan yang berlaku setiap hari tu, panas, hujan, ribut dan sebagainya itu berlaku setiap hari. So, puratanya dalam tempoh masa 30 tahun hingga 35 tahun, apa yang berlaku di suatu tempat itu, itu yang kita namakan dia sebagai iklim. Faham tak ni? Faham eh? Haa, okey. Iklim meliputi kawasan yang lebih luas seperti negara, benua atau dunia. Iklim dipengaruhi oleh statistik mengenai mengenai cuaca contohnya perubahan suhu setiap hari atau setiap tahun hinggalah ke beberapa ribu ataupun juta tahun antara jenis iklim utama ialah katulistiwa seperti Malaysia, iklim monsun tropika ya, seperti sebahagian kawasan di Thailand, iklim gurun panas ya, di kawasan kawasan gurun, iklim Mediterranean seperti di Turki dan juga iklim Siberia dan juga iklim tundra. Okey, faham tak? Kita tengok sini ya, contoh. Dia bagi sini contoh iklim katulistiwa ya. Iklim katulistiwa seperti Malaysia, negara kita ni Malaysia, iklim panas dan lembab sepanjang tahun. Maknanya negara kita ni puratanya iklim dia ialah hujan dan juga panas. Hujan, panas. Hujan, panas. Ada salji tak? Tak ada. Kemarau. Jaranglah. Pernah, pernahlah tak hujan lama tapi tak adalah sampai kemarau kering macam gurun. Ya, jadi puratanya dalam 30 hingga 35 tahun sekarang ni Malaysia ialah hujan panas, hujan panas. So, suhu keadaan cuacanya ialah panas dan lembab sepanjang tahun. Eh, buat muka cuaca keadaan, iklimnya ialah panas dan lembab sepanjang tahun. Kita namakan dia sebagai iklim katulistiwa. So, boleh nampak tak apa beza cuaca dan iklim? Saya eh? Cikgu harap kamu jelas, eh? apa dia beza cuaca dan iklim? Cuaca, tempoh masa yang singkat, uh, di kawasan yang kecil. Kalau iklim, dalam tempoh masa yang lama dan juga dalam kawasan yang lebih luas. Okey. Jadi kita lihat yang seterusnya. Kedua-dua konsep cuaca dan iklim sering dianggap sama. Hal ini menunjukkan bahawa kedua-duanya berkait rapat antara satu sama lain. Pelbagai fenomena yang berlaku di atmosfera banyak dipengaruhi oleh keadaan cuaca dan iklim. Antara fenomena cuaca dan iklim di bumi termasuklah angin, awan, hujan, salji, kabus dan ribut. Terdapat juga fenomena bencana alam yang jarang berlaku seperti puting beliung, ribut taufan dan ribut ais. Hampir semua fenomena cuaca ini terjadi di bahagian troposfera atmosfera bumi. Okey, kamu tahu tak apa dia troposfera atmosfera bumi? Ya, ini ialah dalam sistem atmosfera dibahagikan kepada beberapa bahagian mengikut aras ketinggian. Kita ada troposfera, stratosfera, mesosfera, termosfera, eksosfera. Okey, lapisan-lapisan atmosfera. So, lapisan atmosfera kita ada troposfera, stratosfera, mesosfera, termosfera dan eksosfera atas sekali ya. Ha, so kat sini kita boleh lihat fenomena cuaca dan iklim berlaku di atmosfera yang paling rendah, paling hampir dengan kita iaitu troposfera. Okey. Seterusnya. Unsur cuaca dan iklim Okey, pelbagai unsur mempengaruhi cuaca dan iklim di sesuatu kawasan. Unsur utama ialah hujan, suhu dan angin. Selain itu, unsur kelembapan, tekanan udara, litupan awan dan pancaran matahari juga mempengaruhi cuaca dan iklim di sesuatu kawasan. Okey, so kita akan lihat unsur-unsur ya, cuaca dan iklim. Yang pertama ialah hujan. Hujan terbentuk daripada proses kitaran hidrologi. Okey, kitaran hidrologi, kitaran air ya, ini dia punya rajah dia. Kejap lagi cikgu akan tunjukkan video kitaran hidrologi. Okey. Pancaran matahari memanaskan air di permukaan bumi seperti tasik, sungai, laut dan tersejat ke udara membentuk uap air ataupun awan. Okey. Uap air yang tersejat dipaksa naik dan dan menjadi semakin sejuk. Proses kondensasi berlaku dan membentuk titisan air Titisan air akan bercampur menjadi lebih berat dan turun sebagai kerpasan. Ya, kita namakan dia sebagai kerpasan. Air hujan, salji kita namakan dia sebagai kerpasan. Salji terbentuk apabila kondensasi berlaku di bawah takat beku. Air itu tak sempat cair. Di bawah takat beku dah terkondensasi. So, dia akan turun dalam bentuk salji. Hujan akan turun dan mengalir ke sungai dan tasik dan laut. Air hujan meresap dalam tanah menjadi air bawah tanah. Seterusnya proses sejatan akan berlaku semula dan kitaran hidrologi akan berulang untuk memastikan kamu lebih faham, saya akan tunjukkan kepada kamu video. Eh. Okay, ini video contoh kitaran hidrologi yang berlaku. Eh. Uh, kita boleh lihat, ya, apabila matahari naik, air daripada laut, daripada sungai, tasik akan tersejat dan membentuk awan. Eh. Evaporation eh, proses eh, sejatan evaporation uh, eva, evaporation respiration ni pokok bernafas ni menghasilkan air condensation ni dia akan bentuk awan dan terkondensasi okey apabila dia terkondensasi maka dia akan membentuk hujan okey <coughs> okey hujan nah, apabila hujan ini berlaku maka kita boleh lihat sini okey ground water flow ni ialah air larian bawah tanah Kemudian kita ada air larian permukaan, air yang mengalir di atas ni kita namakan air larian permukaan yang meresap, okay. infiltration ni, proses resapan ni dan mengalir di bawah ni kita namakan dia sebagai air larian bawah tanah. So air ni akan kembali semula ke laut, ke sungai dan sebagainya. So proses ni akan terus berlaku dan disejat jadi awan turun hujan. Larian permukaan, nah ni surface runoff, larian permukaan. Haa. Yeah. Okey, dan ini yang kita namakan sebagai kitaran hidrologi. Okey. Cikgu harap kamu boleh lebih jelas ya, dengan video yang cikgu tayangkan kepada kamu ini. Okey, ya. Uh, inilah proses kitaran hidrologi. Okey. Cikgu perhatikan. Seterusnya. Pencerapan hujan Okey, sekejap ya yeah. Okey, pencerapan hujan Terdapat pelbagai kaedah pencerapan hujan Yang digunakan dalam sains meteorologi Di Malaysia, dua kaedah yang digunakan untuk pencerapan hujan Iaitu menggunakan alat konvensional dan alat automatik Pencerapan hujan secara konvensional Menggunakan tolok hujan Pernah tengok tolok hujan? Okey, cakap kita tolok hujan ya yeah. ha, Ini ni gambar tolok hujan Yang mana kita ada corong Okey, ha, ni ada lubang, dalam ni ada corong dan dalam corong ni kita ada botol kaca ataupun ada silinder pun boleh kita masukkan terus silinder ya. Eh. Yang mana apabila berlaku hujan, kita akan kumpulkan air hujan ni untuk dapatkan bacaan hujan harian. Okey. Ha, ini contohnya tolok hujan. Untuk pencerapan secara automatik pula, terdapat berapa jenis alat yang digunakan seperti tipping bucket, Okey, mana ada tipping bucket? Ha ni contoh tipping bucket ni ya. eh. Kita dekat sekolah kita tak ada tipping bucket. Kita ada telur hujan saja. Dan weak uh, precipitation. Ah, ha, yang ini cikgu tak pernah tengok lagi eh. Ya. Tak apa, kata kita cuba Google. Terdapat juga peralatan yang menggunakan teknologi laser untuk pencerapan hujan. Okey, so kalau kamu lihat di sini, Hai, ya, tolok hujan ni biasanya bila kita pasang tolok hujan ni kita akan letakkan corong ni lebih tinggi daripada permukaan tanah ya nampak tak ni? 305 mm ya dia kena tinggi. Sebab apa? Sebab kita tak nak hujan yang turun jatuh atas permukaan bumi terpercik dan masuk semula ke dalam kita punya tolok hujan. Sebab tu kita kena letak dia tinggi sikit muncung dia ni. Okey, supaya kita dapatkan bacaan hujan yang lebih tepat. Okey. Seterusnya Pengiraan jumlah hujan bulanan dan tahunan. Okey, jumlah hujan bulanan diperoleh dengan menambahkan bilangan hujan harian bagi satu bulan. Ah, ya. Yeah. Itu jumlah hujan bulanan. Apa maknanya? Okey sekejap ya. Yeah. Jumlah hujan tahunan pula ialah jumlah hujan bagi tempoh 12 bulan iaitu dari bulan Januari hingga Disember. Unit ukuran bagi hujan ialah milimeter. So kita boleh lihat Okey. Di sini, eh, taburan hujan di Bandar X bagi bulan November. Jadi, ini ialah dia punya data harian dalam masa sebulan. Satu eh. ah, hari bulan, dua hari bulan, tiga hari bulan sampai lah 30 hari bulan. Dan ini bacaan hujan dia. Satu hari bulan, 1.2 mm. Dua hari bulan, 0.5. Tiga hari bulan, 25.8. Jadi, data ini perlu diambil setiap hari. Eh. Kena tengok dalam tolong hujan. Hari ini berapa mm, esok berapa mm dan seterusnya hinggalah 30 hari. So, apabila lengkap 30 hari, maka kita akan dapat data sebulan. Okay. So, macam mana kita nak dapatkan jumlah hujan pada bulan tersebut? Kita hanya perlu tambahkan sahaja nilaian setiap hari tersebut. Tambah, maka kita akan dapat nilai hujan bulanan. Ya, eh, pada bulan November tu. Okey, macam mana pula nak dapatkan data tahunan? Mudah saja, Maknanya daripada data bulanan ni, ha, ni bulan November, so kita ada lagi bulan, dia, tak mungkin dia buat dari bulan November saja. Eh. Dia mesti mula daripada Januari sampai lah Disember. So data daripada bulan Januari sehingga bulan Disember akan dicampurkan. Ya, Kita tengok ni, dia kata ni November kan. jadi di sini 278 ni, okay. data bulan November. So di sini dari Januari sampai Disember, kita tambahkan maka kita akan dapat Data hujan tahunan. Okey, dalam setahun bilangan hujannya ialah 2,368 mm. Okey, nah, itu cara kita nak mendapatkan data ukuran hujan tahunan dan juga bulanan. Okey, next suhu. Unsur yang seterusnya, ya suhu. Suhu ialah darjah kepanasan udara dalam atmosfera. Semakin panas udara, bacaan suhu semakin tinggi. Suhu disukat menggunakan termometer. Okey, kenal termometer yang kalau kamu demam masuk dalam mulut tu, tapi sekarang dah tak masuk mulut kan, kita pakai laser. Teknologi dah power lah. Uh, Okey, yang dinyatakan adalah unit Celsius. Ya, si Celsius atau Fahrenheit. So, kita dekat Malaysia, kita lebih prefer Celsius ya. Suhu maksimum dan suhu minimum boleh disukat menggunakan termometer maksimum dan termometer minimum. Okay, termometer maksimum dan minimum ini diletakkan di tempat yang ter, terlindung iaitu di dalam alat pelindung Stevenson. Okay, pernah tengok alat pelindung Stevenson? Dekat kita punya tapak gaji cuaca itu ada. Okay, ha, ini gambar rumah Stevenson. Ya, contoh. Okay. rumah Stevenson ni biasanya akan dicat dengan warna putih supaya suhu uh, tidak dipengaruhi oleh suhu eh apa dia punya sebab kali hitam ni dia akan menyerap haba so nanti rumah Stevenson tu akan jadi panas so kita tak nak kesan tu eh, jadi kita cat di warna putih supaya dia dapat merekodkan keadaan suhu suhu udara di sekeliling dia dengan lebih tepat eh, sebab tu kita akan buat di warna putih dan dia agak tinggi ok dia tinggi eh, supaya tak dipengaruhi oleh suhu daripada tanah ok nah, ni contoh eh dalam rumah Stevenson So dekat sini ada ni termometer minimum dan maksimum ni. Ya. Nampak ada batang kuning ni kan. Termometer minimum dan maksimum. So kata kita boleh lihat dekat kita punya tapak gaji cuaca. Okay tu rumah pelindung Stevenson ya. Data suhu yang direkodkan melibatkan pengiraan min. Uh, ah yeah, ya Min ialah purata. Min suhu dan juga julat suhu sama ada harian, bulanan atau tahunan min suhu merujuk kepada purata suhu manakala julat merujuk kepada beza suhu tertinggi dengan suhu terendah julat ialah beza min ialah purata okey suhu dipengaruhi oleh jumlah dan kapasiti bahangan matahari yang sampai ke permukaan bumi so, jadi kita tengok di sini contoh pengiraan okey nah ini uh, data suhu yeah, pada 6 Januari uh, okey tahun 2020. So kita tengok dalam tempo masa sehari ya eh, dia ambil bacaan dia sejam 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 sejam. sejam. Okey so dekat sini ah uh, yes uh, jam pertama 25 jam kedua 25 ketiga 25 jam keempat 25 jam kelima 25 jam. Baiklah 24 jam ya eh, sehari pada 6 Januari. Okey dia punya catatan suhu dia. Maknanya ni setiap jam dia akan ambil bacaan suhu. Okey. So jadual 3 menunjukkan bacaan suhu setiap jam di bandar X tau uh, pada 6 Januari 2020. Berdasarkan data ini, min suhu harian dan julat suhu harian boleh dikira seperti berikut. Jadi daripada data ni, dia boleh dapatkan purata suhu harian. Macam mana cara nak kira? Kita tambahkan semua suhu ni, ya nah, ni Tambahkan semua ni Berapa darjah celsius ni? 25 tambah 25 tambah 25 25 tambah 24 tambah 27 tambah 29 Tambah 31 tambah tambah, tambah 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 Kemudian kita bahagikan dengan 24 675 dah tambah semua ni dapat 675 Bahagikan 24 sebab apa? Sebab kita ambil dia dalam tempoh masa 24 jam Maka kita dapat Purata suhu harian dia ialah 28.1 darjah celsius Okey Manakala julat, julat ialah beza kan? So kita cari nilai suhu yang tertinggi tolakkan dengan nilai suhu yang terendah. So kita tengok kat sini. Ya, okay. nilai suhu tertingginya ialah 34. Mana 34? Okey. Manakala nilai suhu terendahnya ialah 24. So 34 tolakkan dengan 24 maka kita dapat Julatnya ialah 10 darjah Celsius. So, untuk suhu ini yang kita akan kira. Purata dan juga Sejulat Okey. Seterusnya min suhu tahunan dan julat suhu tahunan. Okey. <coughs> Bulan Januari, 28 Februari 29, ada ha, punya purata dia, purata se sebulan eh. Ah ha, ni suhu purata suhu bulanan, kemudian macam mana cara nak kita dapatkan tahunan? Kita tambahkan semua purata suhu bulanan ni, tambahkan semua dan disebabkan setahun ada 12 bulan. So, lepas dia tambah semua ni, dia dapat 339 darjah Celsius. Bahagikan dengan 12 sebab setahun ada 12 bulan. Dan kita dapat purata suhu tahunannya ialah 28.12. Okay. Kalau kalau purata suhu tahunan, kita kena bahagi dengan 12 lah. Sebab setahun ada 12 bulan. Okey, kalau bulanan lah bagi dengan uh, dalam sebulan tu ada berapa hari? Kalau 30, kalau 30 hari kita bahagilah 30. Okey. Okey tu kalau tahunan. Tu kalau macam gini harian, uh, sehari dia ambil tanda 24 jam, so tambah semua kita bahagikan dengan 24. Okey, seterusnya. Okey, julat sama kan? nilai besar suhu tinggi tolak dengan suhu yang rendah kita dapat julat beza. Okey, seterusnya ialah angin. Angin ialah udara yang bergerak akibat perbezaan tekanan udara antara kawasan yang berlainan. Udara bergerak dari kawasan bertekanan tinggi ke kawasan bertekanan rendah. Okey, udara uh, angin ini ialah udara yang bergerak. Yeah. Udara bergerak. Macam mana udara yang bergerak? Udara ini boleh bergerak apabila wujudnya keadaan tekanan udara tinggi dan juga tekanan udara rendah. Jadi eh, kawasan yang panas, eh, kawasan panas menyebabkan kawasan itu mempunyai tekanan udara yang rendah. Okey? Eh, Manakala kawasan yang sejuk dia mempunyai tekanan udara yang tinggi. Eh, jadi angin, eh, udara daripada kawasan yang sejuk ni tadi, kawasan tekanan tinggi, dia akan bergerak menjadi angin. Eh, dia akan bergerak pergi ke kawasan yang mempunyai tekanan udara yang tinggi, eh, tekanan udara yang rendah so, dia akan pergi pada kawasan yang panas. So, bila panas, buah udara ni, tekanan udara rendah, dia akan naik ke atas, ke atmosfera, dan dia akan bergerak semula pergi ke kawasan sejuk yang mempunyai tekanan udara yang rendah. Ha, nah, ini kita dapat lihat, ya, pergerakan udara ni yang akan menjadi angin. Ya. So, kamu kalau kamu nak lebih jelas, kamu tengok dalam tajuk tiupan uh, bayu laut dan juga bayu darat. Okay, dekat sini cikgu tak explain ya, sebab cikgu tak nak nanti video cikgu terlalu panjang. Okay. <tuh> arah tiupan angin arah tiupan angin ditunjukkan menggunakan penunjuk arah mata angin arah mata uh, anak panah pada penunjuk arah mata angin menunjukkan arah dari mana angin bertiup okey ini ya uh, ini anak panah ni akan tunjuk dari mana angin itu bertiup uh, dari mana dia tiup so anak panah tu akan tunjukkan uh, bukan ke mana ya dia dari mana uh, dari mana bukan ke mana okey Angin dinamakan mengikut dari mana arah tiupannya? Okey, arah angin lazim mengikut bulan ditunjukkan melalui Raja Mawar Angin. Raja 33 menunjukkan Mawar Angin bulan Februari serta penerangan di sebelahnya. Okey, murid-murid. Ini ialah Mawar Angin. Cikgu akan buat satu video khas untuk menerangkan Mawar Angin ini. Okey, so kita skip dulu. So, nanti kita akan belajar Mawar Angin. Sebab, cikgu tak nak kamu hanya... Baca saja di sini. Saya guna kamu faham macam mana boleh terbentuknya Raja Mawar Angin ini. Okey? Nanti saya akan update video Mawar Angin. seterusnya. Unsur yang seterusnya. halaju laju angin. Okay? Laju angin diukur menggunakan anemometer. Ya, okay? alat mengukur kelajuan angin ini kita namakan dia anemometer. Okey. Anemometer dipasang tinggi di kawasan lapang untuk mendapatkan bacaan yang tepat tanpa gangguan atau halangan. So, kita tak boleh letakkan di kawasan rendah yang terlindung dengan bangunan sebab kita nak bacaan angin yang tepat. Ya, jadi, di kawasan lapang, kawasan yang angin boleh bertiup. Okay. Tiupan angin akan memutarkan mangkuk membolehkan dial yang dipasang pada anemometer merakam kelajuan angin. Dial ni macam meter lah. Kan, tayar motor kamu berpusing, meter kamu bergerak kan. Ha, lebih kurang macam tu anemometer tu berputar kemudian dial dia akan menunjukkan eh, kelajuan angin. Okey. Kelajuan angin diukur dalam unit kilometer per jam atau knot. Okey. Satu knot bersamaan 1.85 kilometer sejam ya satu knot ya laju. Eh. Kelajuan angin juga boleh digambarkan dengan menggunakan skala Beaufort. Okey, skala Beaufort bermula dari skala 0 hingga 12 skala kosong kurang daripada 1 km sejam merujuk keadaan angin tenang dengan simbol bulat ini. Uh, so, kita tengok skala Beaufort. Okey. Uh, nampak tak skala Beaufort ni? Okey, macam mana kamu nak tahu angin kuat, angin slow? Kalau bulat tadi, dia kata kalau bulat tu kosong kan? Uh, depan angin slow. So, ini dia punya skala dia. Uh, mula dengan bulat. Ni ada echo sikit. Echo sikit. 1 hingga 5 km sejam. Bendera pun tak bergerak. Okey. Kemudian sini 6 hingga 11 km. Ekor di belakang ni panjang. Kita boleh nampak bendera dah mula terbuka sikit. Kemudian nampak tak ni? dia tambah satu. Tambah lagi ekor cenonet. 12 hingga 19 km. Okey. Bendera dah start berkibar. Aa, ni dah ekor panjang dua-dua. Okey. Kelajuan dia 20 hingga 28. Bendera mula berkibar. Kemudian ini dah dua ekor panjang. Satu ekor pendek. Kelajuan 29 hingga 38 km. Bendera dah start berkibar. Yang ini kamu boleh nampak ya apabila tiga ekor ni keluar. Okey, kelajuan dia dah mencecah hingga 49 km sejam. Bendera ni dah start tegang begini. Ha, tak ada kedut-kedut dah. Dah tegang. Okay, kemudian ekor tiga. Ada satu ekor kecil. Kelajuan mencecah hingga 61 km sejam. Bumbung rumah dah start tercabut. So, kamu boleh lihat. ya, yeah, ha, ini skala before. Dia macam mana akhirnya peringkat terakhir ada berapa ekor? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ya, enam ekor. Uh, keluar enam ekor. Ini macam QB lah pula ya, cerita Naruto ni. Okay. Uh, ada enam ekor keluar ni. Ha. Uh, so dah kekuatan sehingga 117 km sejam. Rumah hilang, bendera hilang, orang pun hilang. Angin kencang, ribut. Okay. Uh, ini kita namakan dia skala before. Eh? Next. Kelembapan udara. Unsur yang seterusnya ialah kelembapan udara. Kelembapan udara ialah jumlah kandungan wap air dalam udara di sesuatu kawasan dalam satu-satu masa. Disukat dengan unit gram per meter padu. Ah ya. Yeah. Ah, ini gram m ni meter ada tiga ni padulah. Okey. Jika kandungan wap air dalam udara tinggi, udara dikatakan lembap. Ya, jika kandungan udara kurang, udara, eh, jika kandungan uap air kurang, udara dikatakan kering. Kelembapan udara disukat menggunakan hygrometer. Okey, hygro ini tak ni kan macam hydro uh, kan? Hydro kan air kan? So hygrometer ni kelembapan udara alat untuk mengukur kelembapan udara. Okay, seterusnya so, tekanan udara. Oke, okay, unsur tekanan udara. Tekanan udara merujuk kepada perubahan suhu dan kelembapan di atmosfera. Semakin tinggi kedudukan sesuatu lokasi dari aras laut, semakin tinggilah tekanan udaranya. Oke, okay, ini bermakna sekiranya kamu mendaki bukit, tekanan udaranya akan menjadi semakin tinggi. Eh sebab itu kawasan bukit suhunya lebih rendah. Oke? Okay. Kawasan tanah tinggi mengalami suhu yang lebih rendah kerana lapisan udara yang nipis berbanding kawasan tanah pamah. Ya, kawasan tanah rendah mengalami suhu yang lebih tinggi dan tekanan udara yang rendah. Okey. Sorry, kawasan tanah rendah mengalami suhu yang lebih tinggi dan tekanan udara yang rendah. Okey, kawasan tanah rendah suhunya tinggi, tekanan udara rendah. So apabila tekanan udara rendah, suhunya tinggi. Ha cantulah. Okey. Sebagai contoh, angin monsun timur laut yang bertiup dari bulan November hingga Mac terbentuk kerana perbezaan ber tekanan udara dari hemisfera utara dengan hemisfera selatan. Hemisfera utara pada masa ini mengalami musim sejuk, tekanan udara tinggi. Ingat bila uh, tekanan udara tinggi, kawasan itu sejuk. Okey, bila sejuk, tekanan udara tinggi. Ha, okey. Manakala Hemisfera Selatan mengalami musim panas, tekanan udara rendah. Okey, macam mana cara kamu nak ingat? Cikgu selalu juga confuse ni dulu. Eh? Dulu cikgu pun selalu keliru. Tekanan udara rendah, tinggi, rendah, tinggi. Mana satu sejuk, mana satu panas. Last-last, cikgu teringat satu benda. Eh? Kalau kita pakai tanglung ataupun belon udara panas kan? Belon udara panas. So, bila belon tu kita buka api, belon tu akan terbang kan? Bukan kita letak ais ketul sejuk, dia akan terbang. Tak. Kita letak api, dia akan terbang. Sebab apa? Bila panas, tekanan udara dia akan jadi rendah. Eh? Ha, so, dia akan naiklah. Ha, kalau tekanan dia tinggi, dia tak boleh nak naik. Ha, tekanan, dia tertekan. Ha, so, bila panas, tekanan udara rendah, so dia akan naik. Ha, itu cara cikgu nak mengelakkan kekeliruan. Okay? Ha, so, sebab tu kalau kamu tengok keadaan yang panas, tengah hari kamu akan nampak macam ada benda meruap kan? Ha, macam ada haba, bahang, Ya jadi kawasan yang panas ni mempunyai tekanan uh, uh, tekanan udara yang rendah ya sebab tu dia boleh naik. Eh ya, manakala kawasan sejuk mempunyai tekanan udara yang tinggi. Okey tak apalah. Ha nah, ya cikgu nak nak bagi kamu supaya kamu tak keliru je. Ya, mana satu tekanan udara tinggi, mana satu tekanan udara rendah? Mana tekanan udara tinggi ini panas ke sejuk? Tekanan udara rendah ni panas ke sejuk? Ah tu cikgu tak nak kamu keliru. So kamu kena ingat apabila tekanan udara tinggi panas. Panas tekanan udara tinggi sejuk tekanan udara rendah. Okey. Tu tanam dalam kepala. Tekanan udara tinggi bergerak ke kawasan tekanan udara rendah. So, kawasan yang sejuk, angin udara akan bergerak ke kawasan yang panas ya, tekanan udara rendah. Dalam bentuk angin monsun timur laut, tekanan udara dapat diukur dengan menggunakan barometer. Okey, jadi ini ya alat untuk mengukur tekanan udara. Namanya ialah barometer. Okey, dan seterusnya litupan awan. Okey, awan terbentuk daripada butiran-butiran air yang terpeluap di atmosfera. Okey, pemeluapan berlaku apabila udara panas yang syarat dengan uap air naik tinggi ke atmosfera hingga tiba di satu lapisan dengan suhu yang lebih rendah. Uap menjadi titis air kemudiannya bergabung membentuk awan. Awan mempengaruhi cuaca setempat menyebabkan terjadinya hujan kabus dan ribut petir awan dikelaskan mengikut ketinggian seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3.5. So, kamu tengok di sini. Ya, ini jenis-jenis awan. Di sini ada dia punya nilai ketinggian awan tersebut. Dan inilah nama-nama awannya yang kamu boleh hafal. Okey, tengok gambar rupa dia. Awan yang tebal ini kita namakan sebagai awan cumulonimbus. Ya, awan yang bau hujan ni. Okay. kemudian kita ada awan stratus. Kita ada awan uh, stratocumulus. Kemudian kita ada nimbus stratus, kita ada cumulus, kita ada alto cumulus, alto stratus, cirrus, cirrostratus stratus dan juga cirrocumulus. cumulus. Okay, ini antara jenis-jenis awan. Hmm. Boleh ingat? Boleh tu kan? Ha, nah, sikit je ni. Okey. Dan akhir sekali ialah pancaran matahari. Matahari memainkan peranan penting dalam mempengaruhi iklim bumi. Ya, ini unsur-unsur cahaya matahari. Ya. Matahari membekalkan tenaga kepada seluruh alam dalam bentuk gelombang elektromagnet. Sinaran matahari ke bumi dipengaruhi oleh keadaan awan dan perbezaan sudut penerimaan matahari. Okay. So, kat sini kamu boleh lihat apa maksud dia. Sinaran matahari dipengaruhi oleh keadaan awan. So, kalau awan tu tebal, kuranglah cahaya matahari yang boleh sampai ke bumi. Kalau tak ada awan, contoh di kawasan gurun, awannya jarang ataupun tak ada awan, so bahangan matahari itu boleh sampai ke bumi dengan lebih banyak. Okey. Perbezaan sudut penerimaan sinar matahari. Kan bumi kita condong, kan bila musim panas, musim sejuk. So bila musim panas contohnya ada kawasan yang menghadap sinaran matahari, ha nah, ini yang kita namakan perbezaan sudut penerimaan. Ya, kan, perbezaan sudut penerimaan. So bumi itu bila dia menghadap matahari, kawasan satu akan mengalami uh, panas yang lebih panjang. Eh? Nah, macam itulah. Okey. Okey, so cikgu harap kamu boleh faham. Okey, di sini cikgu telah menerangkan apa dia cuaca dan iklim. Dan kamu kena tahu membezakan cuaca dan iklim. Dan yang kedua, apakah unsur yang terdapat dalam cuaca dan iklim. Dan bagaimana cara kita untuk mengukur ya, unsur cuaca dan iklim klaim. Dan cikgu harap kamu boleh ingat boleh faham apa yang cikgu cuba sampaikan. Dan sehingga kita berjumpa lagi dalam pembelajaran yang seterusnya so video cikgu lepas ini ialah berkenaan dengan mawarannya ok murid-murid jumpa lagi selamat malam. Assalamualaikum